pagi, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Suji Anand Laki Munisyuddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Prai dan ini ialah ahli kumpulan saya, iaitu kumpulan DIY SMK Prai 2025. Nama saya Nenek Laki Francis Das. Nama saya Muhammad Jeffrey bin Isnal. Nama saya Nur Aulia Balkis binti Cik Rosli. Kami adalah peserta pertandingan DIY Made Simple 2025 Based into Energy, Innovate for a Greener Future. Oleh itu, kita nak mengenalkan produk baru iaitu solar bottle bulb. Penyataan masalah bagi produk ini kerana ramai penduduk luar bandar tidak mempunyai akses pada elektrik yang stabil. Oleh itu, mereka memerlukan alternatif pencahayaan yang selamat, murah dan mesra alam seperti solar bottle bulb.